Pengesan asap tidak mungkin mampu mengelakkan kebakaran, tetapi pengesan asap yang terbaik mampu menyelamatkan nyawa anda daripada api dan asap tebal. Kebanyakan insiden yang meragut nyawa akibat kebakaran berlaku ketika kita tidur. Dengan adanya pengesan asap, anda akan dikejutkan dengan bunyi penggera alarm sekiranya terdapat asap kebakaran di sekeliling, sekaligus memberi anda peluang untuk keluar dari kawasan tersebut dalam kadar segera. Ada pelbagai jenis pengesan asap yang terdapat di dalam pasaran, seperti untuk kegunaan asap kebakaran, rokok, rumah, pejabat dan lain-lain lagi. Ikut senarai di bawah untuk mengetahui jenis dan ciri pengesan asap yang terbaik bersesuaian dengan keperluan individu. Penafian, harga yang disenarai adalah semata-mata rujukan harga produk. Harga produk mungkin akan berubah bergantung kepada promosi dan diskaun oleh pedagang e-commerce. Jika adanya produk yang sudah tidak dijual, sila email kepada hello@productnation.co. Terima kasih. Tempat pertama ialah AVIVAC Number Smoking Cigarette Alarm. Pengesan asap ini direka khas untuk mengesan asap rokok di kawasan sekitar anda. Asap rokok berlainan daripada asap kebakaran, di mana asapnya tidak setebal asap kebakaran. Alat ini cekap dalam mengesan asap rokok mahupun cerut. Pada peringkat yang awal, ianya akan bertindak dengan membunyikan buzzer serta lampu merah yang berkedip bagi memberi tanda amaran sekiranya terdapat asap rokok. Unit ini amat bersesuaian untuk diletakkan di dalam bilik-bilik hotel. Produk seterusnya dalam senarai ialah Yali ESD 2 Smoke Detector, dilengkapi dengan teknologi sensor fotoelektrik. Pengesan asap ini menggunakan jarak untuk menentukan adanya asap atau kebakaran. Ianya bersifat non-radioaktif serta menjimatkan tenaga. Alat ini akan membunyikan penggera, siren sekiranya terdapat asap agar anda dapat menyelamatkan diri. Selain itu, pengesan asap ini amat mudah dikendali dan dipasang kerana ianya tidak memerlukan wayar atau tenaga elektrik eksternal. Harga yang berpatutan dengan teknologi dan berkualiti tinggi. Produk ketiga yang ingin kami perkenalkan ialah KINGDUNKD 133 Super Sensitive Smoke Detector. Awas kesan kebakaran dengan pantas melalui pengesan asap ini. Menggunakan teknologi inframerah infrared, pengesan asap ini mampu mengesan asap di tahap yang lebih awal. Ianya mempunyai sistem fotoelektrik, pemprosesan isyarat serta penggera. Jika asap memasuki ruangan pengesan asap yang mempunyai infrared, ianya akan menghantar isyarat ke penggera untuk membunyikannya dengan kekuatan volume pada 85 desibel. Satu ciri yang menarik pada pengesan asap ini ialah ianya mengeluarkan warning jika bateri sudah lemah dan perlu ditukar, jadi anda tidak perlu memeriksanya selalu. Produk keempat Lemongrass ingin perkenalkan kepada anda ialah Xiaomi Mijia Honeywell Fire Smoke Alarm Detector. Sesuai untuk kegunaan di rumah, pengesan asap berteknologi canggih. Pastikan anda mempunyai pengesan asap ini di rumah untuk menjaga keselamatan yang tersayang. Pengesan asap ini akan membunyikan penggera dan mengeluarkan lampu amaran jika terdapat asap di persekitaran dalam atau luar rumah. Alat ini boleh dikendali melalui aplikasi yang dimuat turun pada smartphone anda. Aplikasi ini akan mengingatkan anda untuk membuat self-inspection setiap bulan agar memastikan ianya berfungsi dengan baik. Boleh juga digunakan secara persendirian atau disambung pada alat elektronik, gadget dari jenama Xiaomi yang lain seperti alat kawalan jauh. Tempat kelima dalam senarai pergi ke AVIOASD 003 Smoke and Heat Detector Sensor. Untuk perlindungan yang lebih menyeluruh, pengesan asap dengan sensor haba ini amat berbaloi untuk dimiliki. Selain fungsi mengesan asap kebakaran, ianya juga boleh mengesan haba sekiranya kawasan persekitaran melebihi 57 darjah Celsius. Kebanyakan pengesan asap tidak memiliki ciri ini dan kadangkala apabila pengesan asap berbunyi, ianya akan menyebabkan kesukaran mangsa untuk melarikan diri akibat persekitaran sudah menjadi panas. Dengan adanya pengesan asap di fungsi ini, anda merasa lebih yakin akan keselamatan diri serta orang sekeliling. Amat sesuai digunakan untuk bangunan pejabat. Tempat Jumaat dalam senarai pergi ke WINSTAR Touch Smoke Detector. Harga paling murah, kualiti tiada tandingan, mempunyai ciri dan fungsi standing pengesan asap mahal yang lain. Unit ini dijual pada harga yang murah dan mampu untuk dimiliki. Ianya boleh mengesan asap di dalam bilik sebesar 20 meter persegi, dilengkapi dengan bunyi penggera yang nyaring serta amat sensitif pada asap. Harganya mengikut kemampuan bajet anda. Pengesan asap ini menggunakan sistem fotoelektrik, sememangnya kualiti yang terbaik pada harga yang mesra poket.
Produk Sabtu Lemongrass ingin perkenalkan kepada anda ialah KIDD E-Smoke dan M, Carbon Monoxide Intelligent Alarm. Pengesan asap ini sesuai digunakan di ruangan dapur di mana ianya boleh mengesan karbon monoksida yang berbahaya. Mata tambahan untuk alat ini adalah ianya mempunyai bateri dengan jangka hayat selama 10 tahun. Tidak perlulah anda menukarnya selalu. Selain itu, pengesan asap ini juga mempunyai sistem smart hush di mana bunyi penggerak akan disenyapkan selama 10 minit. Tambahan lagi, penggerak akan berbunyi setiap 30 saat jika unit perlu diganti. Adakah anda fikir senarai ini masuk akal? Tinggalkan komen untuk kami. Pautan produk boleh dilihat dalam penerangan video. Jangan lupa untuk suka dan melanggan saluran untuk mendapatkan ulasan terkini.